So tentulah selepas Perimbun Agong UMNO tersebut, pemimpin UMNO Kota Belud yang hadir pada ketika itu lebih bersemangat lagi dan lebih fokus lagi kepada kerja-kerja mereka untuk memperkuatkan parti. Kota Belud adalah sebuah kawasan yang menjadi kubu kuat kepada Barisan Nasional dan kita telah menang pada pilihan raya umum yang lalu dengan majoriti yang selesa. Dan sudah tentulah menjadi tanggungjawab kita sebagai pemimpin UMNO di kawasan tersebut untuk menentukan kekuatan parti itu berterusan. Dan kita telah membentuk jawatan kuasa pilihan raya di semua peringkat dan kita bersiap siaga untuk menghadapi pilihan raya umum yang ke-13. Kita amat beruntung sekali oleh kerana dasar kerajaan sama ada kerajaan pusat, kerajaan negeri telah dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Dan kita lihat sekarang Perdana Menteri kita Dato' Sri Najib telah mengambil beberapa pendekatan yang baru di mana bantuan-bantuan langsung juga dapat dirasai oleh masyarakat keseluruhannya. Dan sudah tentu ini memberi kesedaran kepada rakyat bahawa kerjaan adalah sebuah kerjaan yang benar-benar memahami rintihan rakyat dan ingin membantu rakyat. Jadi pada saya dengan dasar-dasar sedemikian, maka ia sudah tentulah akan dapat membantu parti untuk mendapat kemenangan yang besar dalam pilihan raya akan datang. Pada saya, tanggungjawab kita ialah untuk memberi penerangan tentang dasar kerajaan dan juga untuk menentukan agar parti boleh memantau pelaksanaan program-program kerajaan. Kita tidak perlu menyerang pada saya. Yang penting pada kita ialah untuk menerangkan perkara yang benar. Kita kena tell the truth. Kerana parti lawan kita adalah sebuah parti yang hanya bermain politik semata-mata. Dan kita kena terangkan kepada masyarakat keseluruhannya bahawa program yang mereka ingin kemukakan kepada kita di Malaysia ini akan membengkapkan negara kita. Dan mereka terbukti telah diberi peluang untuk memerintah beberapa buah negeri. Apa yang berlaku dalam negeri-negeri tersebut ialah keadaan yang kucar-kacir di mana kita lihat tidak ada alat tuju yang jelas. Dan kita juga terangkan bahawa antara komponen dalam pakatan ini mereka sendiri banyak masalah. Kita lihat masalah dalaman parti mereka itu menunjukkan bahawa ketidaksefahaman. Dan kita lihat juga di mana jelas dalam pakatan tersebut hanya parti seperti DAP yang menjadi tulang belakang mereka. Dan parti ini sudah tentulah mempunyai satu dasar yang tidak boleh diterima oleh rakyat, apatah lagi kita khususnya di Sabah ini. Kita mengamalkan politik pembangunan, memberi penekanan kepada pembangunan rakyat, memberi penekanan kepada peluang-peluang pekerjaan untuk anak-anak muda, memberi penekanan kepada peluang-peluang ekonomi untuk masyarakat keseluruhannya. Dan kerajaan di bawah kepimpinan Dato' Sri Najib jelas mengambil kira hal-hal sedemikian dalam merumuskan dasar mereka, program mereka. Tujuannya ialah untuk menentukan agar rakyat menikmati kemerdekaan yang sebenarnya. Saya menyertai Parti UMNO ini dengan niat untuk berkhidmat. Pada saya, jawatan adalah perkara kedua, bukannya perkara pokok. Pada saya yang penting, apabila saya telah dipilih sebagai ketua bahagian, tugas saya adalah untuk membina satu pasukan yang kuat. Dan apa yang saya lakukan di Kota Belud ialah semua dilibatkan dalam jentera pilihan raya, dalam kita bekerja sebagai satu pasukan. Kita lupakan sengketa dalam proses pemilihan pada masa yang lalu. Kita fokus kepada kerja kita, kerana matlamat kita adalah sama. Alhamdulillah sekarang kita dapat tunjukkan kepada masyarakat kesatuan antara kita. Kalau kita sendiri dalam bahagian dilihat oleh masyarakat bahawa banyak perpecahan berlaku, maka ini boleh mengurangkan keyakinan rakyat kepada kepimpinan kita. Sebelum kita memimpin, kita pastikan dulu kita urus baik-baik bahagian kita. Itu adalah kunci segala-galanya. Era sekarang ialah rakyat boleh melihat kegiatan kita, kepimpinan kita. Dan oleh itu kita kena tunjukkan kepada masyarakat bahawa yang penting ialah apabila kita menyertai parti ini, kita korbankan segala-galanya. Sudah tentu setiap pemimpin ada kepentingan politik masing-masing. Itu tidak dapat dielakkan. Tetapi itu bukannya perkara pokok kepada kita. Yang penting adalah kepentingan parti kita.
Apa itu kepentingan parti? Kepentingan parti adalah perjuangan parti. Dan parti itu tujuannya yang pertama untuk mempertahankan kemerdekaan kita. Kedua, parti itu ingin menentukan keamanan, kestabilan dalam negara kita. Ketiga, parti itu ingin menentukan agar kita menikmati hasil daripada kemerdekaan kita. Ini adalah fokus kita. Dan kalau ini pegangan kita, tidak ada sebab mengapa kita tidak boleh membina pasukan yang kuat. Karena dalam sistem UMNO ini ada satu parti yang begitu demokratik. Jelas dalam beberapa tahun yang sudah, di mana kita sendiri telah mengubah perlembagaan parti untuk menentukan parti itu lebih demokratik lagi. Oleh itu semua ada peranan dalam parti. Tetapi parti yang demokratik bukan berarti kita tidak boleh bersatu padu. Kita kena hormat sistem yang ada dalam parti kita. Tetapi kita juga harus berupaya untuk menentukan kesatuan antara kita. Dan kita di Kota Blues coba tunjukkan sedemikian. Bukan saja di peringkat UMNO, kita juga mempunyai jalinan yang baik dengan parti-parti komponen di kawasan kita. Kita kerap mengadakan perbincangan, mesyuarat dengan mereka dan memahami kehendak mereka. Dan jika kita berbuat demikian, maka saya yakin sungguh rakyat akan bersama kita. Pada saya, kita terangkan kepada rakyat tentang apa yang telah kita lakukan sejak merdeka lagi. Penting sedemikian. Karena kadangkala dalam dunia yang modern sekarang ini, kadangkala kita lihat banyak kaedah yang digunakan untuk memesongkan pemikiran rakyat daripada perkara yang pokok. Tujuan kita menubuhkan sebuah kerajaan ialah untuk mewujudkan suatu kestabilan, keamanan dalam negara kita. Ini adalah perkara pokok dalam apa-apapun perjuangan. BN sejak merdeka lagi pada ketika itu perikatan sehingga sekarang tidak lari daripada tanggung jawab sedemikian. Karena jika ada keamanan, kestabilan, kita berupaya untuk menentukan agar kita boleh membangun negara kita, Malaysia ini. Dan negara kita, Malaysia ini, pembangunannya sejak merdeka begitu tersusun sekali. Kita ada setiap rancangan 5 tahun. Rancangan Malaysia pertama, kedua, ketiga, dan seterusnya. Dan ini jelas menunjukkan bahwa kita tidak melihat kepentingan pada hari ini saja. Kita melihat kepentingan masa hadapan. Kalau kita lihat apa yang berlaku di negara-negara lain, di mana mereka juga mewujudkan sebuah kerajaan. Tetapi kita lihat keutamaan mereka itu sudah tersilap. Mereka hanya merancang pembangunan untuk kepentingan pihak-pihak yang tertentu saja. Dan kepentingan jangka pendek saja. Tetapi kita lihat, kita melihat masa hadapan. Kita mengurus ekonomi kita, bukan sekadar kehendak pilihan raya saja. Apabila kita mengutarakan Perdana Menteri membuat satu program bantuan RM500 kepada setiap ketua isi rumah, ia bukan bertujuan untuk pilihan raya semata-mata. Ia untuk meringankan beban masyarakat keseluruhannya. Bantuan RM100 kepada murid-murid sekolah pada bulan Disember yang lalu, ia meringankan beban rakyat. Karena peruntukan yang begitu besar, kerajaan adalah pilihan. Sama ada peruntukan itu digunakan untuk membina bangunan yang besar ataupun untuk membantu rakyat. Dan Datuk Seri Najib selaku Perdana Menteri telah melihat perkara ini. So, beliau ingin menentukan peruntukan kerajaan yang ada ini dapat diimbangi. Selain daripada kita menumpu kepada soal prasarana, tetapi kita juga tidak boleh lupa tentang bantuan langsung kepada rakyat kita di Malaysia ini. Dan ini satu pendekatan yang pada saya, pendekatan yang menguntungkan negara kita Malaysia. Karena dalam negara kita Malaysia ini, kita kena harus menerima hakikat bahwa kita sebuah negara yang agak besar juga. Apa tadi kita di Sabah dan Sarawak ini agak jauh daripada Putrajaya. Tetapi bantuan seperti ini diagih kepada semua. Tidak kira di mana kita berada dalam Malaysia ini. Kalaupun kita berada di Kinabatangan yang kawasannya begitu luas sekali, tetapi bantuan seperti ini juga diterima oleh mereka. Yang ini menunjukkan jelas bahwa kerajaan tidak pilih kasih. Dan dia juga tidak tentukan bahwa kita mesti menyokong UMNO, BN baru kita dibantu. Sistemnya ialah tidak kisah. Asalkan dia rakyat layak untuk menerima bantuan, ia dibantu. Dan bukankah ini kerajaan yang jelas ingin membantu rakyat tanpa mengira fahaman politiknya? Kita tidak boleh melihat apapun tindakan kerajaan hanya bersikap politik kepartian semata-mata. Karena sebuah kerajaan yang bertanggungjawab melihat keseluruhannya. Karena sebenarnya yang saya katakan tadi, perkara pokok yang kita tentukan ialah keamanan, kestabilan politik negara kita. Dan kalau rakyat kita rasa kita sebahagian daripada proses membuat keputusan, sebahagian daripada
rakyat yang ingin dibantu, sudah tentu kita boleh wujudkan keadaan sedemikian. Jadi kalau kita hanya memilih hanya penyokong BN saja dibantu, penyokong UMNO saja dibantu, sudah tentu kita tidak bersikap adil. Karena kita menghormati pegangan politik masing-masing. Dan kita yakin pendekatan seperti ini, umumnya majoriti rakyat akan bersama kita.